Salam sejahtera, saya Vanessa Roland bernomor metrik BE2111-0664 mengambil kursus UL 00702 penulisan kreatif Section 1. Tugasan ini merupakan ulasan karya novel atau cerpen yang disediakan oleh Profesor Madya Dr. Asmayati. Cerpen ini ditulis oleh Ibnu Jani pada tahun 2020 yang bertajuk Sri Kandi Cintaku. Seterusnya sinopsis cerpen Sri Kandi Cintaku. Cerpen yang saya pilih ini merupakan cerpen bertemakan tentang kehidupan di era pandemik. Ditulis oleh Ibnu Jani yang merupakan editor berita PAS Melaka, Ketua Unit Berita dan WARM Lajna Penerangan PAS Melaka. Cerita ini mengisahkan tentang pasangan yang telah bertunang, yaitu Ashraf dan Dr. Nashwa. Mereka berkeinginan untuk berkawin tidak lama lagi pada waktu itu. Ashraf memang mengagumi Nashwa sejak dari mereka di alam persekolahan lagi. Bukan semata-mata karena kecantikannya, lebih dari itu kegigihan dan ketabahan Nashwa mengharungi hidupnya yang menambat hati Ashraf. Dr. Nashwa lahir dari keluarga yang susah. Ayah dan ibunya telah lama meninggal dunia. Dia merupakan anak yatim piatu, dijaga oleh neneknya selepas kematian kedua-dua orang tuanya itu. Sejak Dr. Nashwa menjalani housemanship di Hospital Melaka, dia dan pasangannya sudah jarang bertemu. Housemanship ini perlu dilalui oleh semua dokter perubatan yang telah menamatkan pengajian. Selama dalam program housemanship ini, Dr. Nashwa masuk kerja seawal 7 pagi dan biasanya pulang sehingga jam 9 malam. Ashraf merupakan seorang yang sangat memahami. Dia paham akan jadwal kerja Dr. Nashwa yang ketat sebagai houseman. Terkadang cuti mingguan tidak ada, tetapi Dr. Nashwa sangat teruja karena telah menamatkan pengajian dan kini mula bertugas di hospital. Dr. Nashwa merupakan seorang yang rendah diri. Kata Nashwa, dia macam tak percaya yang dia boleh membeli sebuah kereta karena sebelum ini dia hidup dalam kemiskinan. Tambahan lagi, untuk mengambil lesen memandu juga dia tidak mampu. Namun, Dr. Nashwa tidak membeli kereta yang mahal. Dia hanya membeli kereta Prada Exia. Dia bukan seorang yang boros atau suka menunjuk-nunjuk. Keadaan menjadi berubah selepas Dr. Nashwa yang merupakan pejuang barisan hadapan dijangkiti virus yang sangat ditakuti oleh orang ramai pada waktu itu. Sebaik saja hal itu berlaku, dia memaklumkan Ashraf tentang berita buruk tersebut. Dr. Nashwa mendapat jangkitan tersebut semasa posting di web bersalin. Hal ini karena terdapat pesakit yang menyembunyikan maklumat dirinya. Dia merupakan kontak rapat dengan seseorang yang balik melancong dari Italia. Hati Ashraf merasa sangat pilu dan hanya mampu memberi kata-kata semangat serta berjanji kepada Dr. Nashwa bahwa mereka akan berkawin apabila keadaan sudah semakin pulih. Selepas itu, Dr. Nashwa telah ditempatkan di ward khas untuk pesakit COVID-19 pada waktu itu. Ashraf, tunangnya, juga berusaha mencari cara sehingga akan dia meminta bantuan Dr. Huimin untuk membolehkan dia berhubung dengan Dr. Nashwa, bukan secara bersemuka. Tanpa disedari, lambaian di ward merupakan lambaian yang terakhir dan itulah kali terakhir Ashraf melihat tunangnya. Seterusnya tema dalam cerpen. Tema dalam cerpen ini yang pertama ialah tema persahabatan. Ia boleh mencakupi perasaan seseorang ke sahabatnya, seperti Ashraf yang sangat menyayangi dan menghargai persahabatannya dengan tunangnya yaitu Nashwa. Yang kedua ialah tema kesehatan. Kesehatan adalah amat penting terutamanya dalam pandemik ini, lebih-lebih lagi kepada petugas barisan hadapan. Watak dalam cerpen ini ialah Dr. Nashwa, Ashraf, dan Dr. Huimin. Nashwa ini merupakan seorang yang baik hati, rendah diri, berasal daripada keluarga yang miskin, baru saja bergelar dokter, merupakan petugas barisan hadapan dan merupakan tunang kepada Ashraf.
Ashraf pula merupakan tunang kepada Nashwa, berasal dari keluarga yang berkemampuan, sangat menyayangi Nashwa, sangat memahami dan selalu memberi kata-kata semangat kepada tunangnya. Manakala Dr. Huimin yang merupakan watak sampingan, merupakan seorang dokter yang membantu Ashraf dan Nashwa untuk berhubung untuk kali yang terakhir. Pada pendapat saya, kematian seseorang merupakan takdir Allah. Tetapi kita sebagai manusia perlulah bersikap jujur, terutamanya dalam meniti arus pandemik ini. Kita perlulah mempunyai belas kasih yang tinggi terhadap orang lain, serta tidak mementingkan diri sendiri. Melalui kisah ini, saya turut bersimpati atas apa yang ditimpa oleh Dr. Nashwa. Lebih-lebih lagi, dia telah bekerja keras untuk mengubah kehidupannya, namun dia tidak dapat lama merasai hasilnya. Pada pendapat saya, COVID-19 ini bukan saja dapat meragut nyawa, tetapi juga dapat meragut segala impian manusia untuk terus hidup sebagai seorang yang berjaya. Apabila ditelusuri dengan lebih mendalam, terdapat kelebihan dan kelemahan dalam cerpen ini. Kelebihannya, gaya penulisan yang menarik dan santai, mudah difahami dan dia sangat berkait dengan isu semasa. Kelemahannya pula ia berakhir dengan kesedihan, yang mana Dr. Nashwa pergi meninggalkan dunia. Dan pengorbanannya itu merupakan pengorbanan yang sangat perlu diingati karena ia merupakan pejuang barisan hadapan. Pengakhiran cerita juga yang sedikit tergantung karena cerita selepasnya tidak diketahui.